Kerajaan akan memberi tumpuan terhadap usaha membawa dan memperluaskan perusahaan mikro kecil dan sederhana atau PMKS kepada pasaran antarabangsa dan memeterai perjanjian perdagangan bebas atau FTA baharu bersama negara lain selain memanfaatkan perjanjian sedia ada. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, usaha terbabit dalam memperluaskan akses pasaran dan mempercepat pengantarabangsaan PMKS akan turut dilakukan melalui pelaksanaan Pelan Tindakan Komuniti Ekonomi ASEAN atau AEC 2025. Katanya, tumpuan diberi untuk PMKS beralih daripada pasaran domestik kepada pasaran global untuk meningkatkan daya saing sekaligus membantu PMKS untuk mencapai sasaran iaitu menyumbang sebanyak 45% kepada keluaran dalam negara kasar atau KDNK dan 25% daripada jumlah ekspor pada tahun 2025. Beliau kata demikian ketika merasmikan pameran tahunan PKS Semidex 2021 di Kuala Lumpur hari ini.